السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu 'indallahi khalisatan min dunin nas. Sadaqallahu al Kepada semua ahli-ahli jabatan kuasa masjid, pada pegawai-pegawai masjid, para guru wasatiza muslimin dan muslimat, juga kepada anak-anak X1R yang datang malam. Mudah-mudahan semuanya dirahmati, diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Yang pertamanya tuan-tuan Allah ta'ala menyuruh kita ini beramal Allah ta'ala menyuruh kita ini bekerja Allah ta'ala sebut di dalam Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa quli'amalu ala makanatikum Fa ini amin dan beritahulah kepada umat kamu Beribadahlah, bekerjalah, beramalah Di tempat tinggal kamu Di tempat kamu Sesungguhnya aku juga adalah Yang berbuat amalan Yang bekerja dan sebagainya Tuan-tuan yang saya mula muliakan Di dalam kehidupan kita Kita disuruh mencari rezeki Bekerja sebab ada orang yang malah kerja dia kata ustaz oi, Rezeki ni Allah dah tentu Duk kerja buat apa Kalau Allah kata dapat, dapat Kalau Allah kata tak dapat Tak dapat dah Kalau Allah kata rezeki ada, ada Kalau rezeki tak ada, tak ada Jadi dua-dua macam ni Kalau Allah nak bagi rezeki Ada Tapi kenalah usaha Okay Ada seorang duk dalam masjid dia kata ada kawan dia hantar tak pergi, pergi kerja ke? aku tak dapat rezeki kalau aku nak dapat rezeki kalau Allah dah tentu rezeki aku dapatlah rezeki dia dia pun duduk dalam masjid yang kawan dia pergi kerja bila pergi kerja dapat duit dia belilah makanan teringat kat kawan duduk dalam masjid tak makan apa pi hantar kat kawan dia hak tak kerja dia tanya aku kerja tadi aku dapat aku kongsi dengan hang dia kata betul yang aku cakap Tak kerja pun kalau Allah nak bagi dapat agak rezeki Hang pergi kerja pun dapat rezeki Aku duduk dalam masjid saya pun dapat rezeki Oh ni dia macam-macam Tuan-tuan fahaman kita ni Baik Kita selalu Tengok kepada keindahan bulan Matahari Bintang Ada hadis yang Menggambarkan Kecantikan bintang-bintang Di langit itu Macamlah kebaikan, keindahan Kekuatan Iman para sahabat Macam bintang-bintang bergemelapan Kemudian ada juga Yang Nabi sebut Akan ada orang yang wajahnya bercahaya Macam bulan Purnama Di hari kiamat Bulan Purnama itu apa? Bulan Purnama apa? bulan mengembang. Lah belum lagi bulan mengembang awak. Tunggu 14, tunggu 15, bulan yang cantik. Maka kata Nabi ada orang di hari kiamat wajah dia macam bulan purnama. Siapa yang dibangkitkan di hari kiamat wajahnya seperti bulan purnama? Kata Rasulullah orang yang bekerja. Orang yang bekerja di atas dunia ni dia bekerja untuk tiga matlamat ataupun tiga tujuan dia bekerja pertama isti'fa anil masalah dia bekerja supaya dia tak meminta kepada orang lain dia dapat rezeki dia tak jadi peminta sedekah dia tak meminta-minta dia ada pendapatan dia sendiri supaya dia tak jadi orang yang duk tadah tangan mai duk minta macam cerita Ali Baba nak makan nasi pun pergi minta dekat kekanda Kasim Baba. Sampai isteri ni naik malu lah. Pergi minta dekat Kasim Baba. Yang laki ni malas kerja. Bila tanya kat dekat laki dia. Pasal apa yang abang tak mau kerja buat? Dia kata bukan kekanda tak nak kerja. Tapi cuba dengar ni. Bunyi tulang dia krok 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 krok. Dia kata tulang kekanda reput. Maka Siapa-siapa yang bekerja supaya tak meminta-minta. Nombor satu. Dia ada pendapatan dia sendiri. Dia tak minta kat mak dia, dia tak minta kat pak dia. Dia tak minta kat orang, dia tak minta dekat YB. Sekarang yang paling teruk kena minta YB. Sik baik saya tak jadi. Dia tak penin. YB kalau balik rumah, kereta pakai kat dapak. Supaya orang kampung tak tahu. Tak pun kereta tu, tidur dalam bilik sekali. Nampak je kereta orang pakai duk minta. Bil ayak, bil api, nak masuk sekolah, nak masuk universiti. Bengkrau jadi YB lah. Maka jangan meminta-minta pi kerja. Yang kedua, kenapa bekerja? Wasa'yan ala ahlihi supaya dia menanggung ahli keluarga dia. Nombor satu, supaya dia tak jadi orang yang meminta Nombor dua, supaya dia tanggung isteri dia, dia tanggung anak-anak dia. Daripada pakaian, daripada makan, minum, dia tanggung semua. Bekerjalah dia tengah hujan, tengah panas, naik motor, naik kereta. Kerja sampai ketua. Pak Syed, nak bagi isteri dia ada pakaian, nak bagi isteri dia ada rumah, anak-anak ni boleh sekolah dengan baik. Nombor dua. Yang ketiga, apa tujuan dia bekerja sebab nak menolong orang di sekeliling dia. Nak tengok anak yatim, nak tengok orang miskin di sekeliling dia, nak bantu orang susah. Dia tolong pula daripada gaji dia tu ada berapa persen dia nak masukkan dalam tabung masjid. Nak buat kuliah, nak bagi khairat, nak bagi kepada bantuan anak-anak karya. Dia bagi berapa persen daripada pendapatan dia untuk masyarakat. Kata Rasulullah, siapa-siapa yang bekerja atas tiga benda ini di hari kiamat, dibangunkan orang itu macam bulan purnama wajah dia berseri-seri cantiknya tuan-tuan maknanya apa maknanya kalau kerja kita halal kalau pekerjaan kita betul tak ada buat benda yang haram insya-Allah 30 tahun bekerja 40 tahun bekerja ganjaran yang dok menanti kita ialah syurga jadi tuan-tuan yang mana duk kerja ni kerja elok-elok. Yang duk rasuah pula. Yang duk makan suap pula. Ada tuan-tuan. Bila sebut rasuah marah dia. Tambah-tambah bagi dekat dia bulan puasa. Hang kalau tak respect uniform aku, hang respect bulan Ramadan. Bulan Ramadan pun nak rasuah orang apa ni? Kalau nak bagi pun lepas raya lah. Oh, tak pernah faham-faham. Tak faham tu dah. Dia sound orang nak bagi rasuah. Nak bagi lepas raya. Bila puasa hantar respect bila puasa ni. Kerja oleh elok. Jangan duduk ponteng Jangan duduk MC palsu. Jangan duduk curi tulang. Duduk tidur saja. Menimbang saja. Nimbang duduk main handphone. Duduk buat bisnes online waktu time kerja. Supaya kita dapat pendapatan yang halal. Ustaz saya pukul 2 masuk, saya masuk pukul 3. Hang ah, buat apa sejam? Hmm. Ada tidur, ada kat surau, tidak. Pukul 3.30 baru masuk pejabat. Abang gaji abang nak penuh. Tapi kerja tak penuh. Gaji kalau majikan bayar tak cukup, abang marah. Tapi abang tak marah pun kerja abang tak cukup. Yang sejam abang duduk kerja tu Pendapatan abang tu sejam abang duduk tidur tak buat kerja tu Syubah pada gaji abang Bagi makan ke anak-anak pula Pergi bagi ke isteri pula Abang nak main kut Abang ke isteri nak beli berah lapa lah abang Ambil pada duit syubah Allah dosa saya Bayar balik Mana nak bayar Ustaz eh Balance sebulan pun tinggal 10 ringgit nak bayar apa balik? Bayar masa balik. Habis kerja pukul lima, abang balik pukul enam. Bayar balik sejam yang abang duduk tidur tu. Oh, yang tu saya buat. Lah, abang duduk balik pukul enam. Orang lain pukul lima, saya pukul enam tak air. Jadi sampai pukul enam tu abang buat apa? Saya tidur juga. Haa, ah, elok. Apa makna? Han ganti, han duduk tidur juga. Pukul dua pun han tidur, pukul lima pun han tidur. Jadi tuan-tuan, nombor satu, kita cari syurga dengan pekerjaan yang kita ada sekarang. Tuan-tuan cari kerja, jadi cikgu ke, jadi polis ke, jadi askar ke, jadi kerani ke, tak kira lah selagi mana hal lain. Pastikan aku dapat pahala, mudah-mudahan aku boleh masuk, boleh masuk syurga. Pertama. Yang kedua. Jalan kita nak masuk syurga. Ada satu orang Cina Dia nyembah dengan saya Dia kata ustaz Jadi orang Islam ni teruk ke? Tak Kalau orang Islam mati eh, Teruk ke ustaz? Eh mana ada teruk mati Mati tanam Kami bukan ada bakar apa semua Paling cantik kamilah mandi semua Bungkui elok-elok Bawa elok-elok Lepas tu tak nak. Ya Dia kata ustaz dia tengok orang Islam teruk. Pasal apa? Dia kata dia tengok orang Islam mati. Ya. Eh. Tayar van itu jenazah punya van mayat. Pecah pancit. Empat-empat tayar pancit. Uh, Seksa. Ada mayat keluar ulat. Dia kata dia. Kita orang Cina tak ada itu macam. Apa saya itu banyak orang mati Melayu lah, ada ulat keluar muka sudah jadi hitam. Uh oh, banyak takut. Hang tengok di mana? Saya tanya dia. Dia kata dia tengok TV tanah kubur. Allah. sungguh tuan-tuan, lalah dia pun takut masuk Islam. Aku ni kalau mati mampu aku dah. Dahlah mati mampu pula dua kali. Mampu. Sebab tu saya kata dekat TV, boleh buat cerita mati yang menyeronokkan dalam drama. Mati yang menggembirakan, penghujung yang baik, happy ending, happy ending yang seronok. Ini happy ending ni cerita Hindustan je. Lah lah nikah. Lah lah nikah. Bobi lah lah nikah. Ya dong kibarat lah lah jumpa adik-beradik. Yang dia duk tengok cerita Hindustan tu semua lah tu cerita last dia seronok. Oh cuba tengok cerita ya Don kibarat, tenekeli he a, lah lah jumpa adik-beradik. Ya Don kibarat, tenekeli oi. Nak jumpa adik-beradik tak payah buat jejak kasih nyanyi je. Ya? Lah abang pada adik pada mak pada. Jadi adik-beradik tak payah cek DNA lah. Senang semua lah lah sekali jumpa lah lah sekali duduk bersatu balik. Tuan tak cakap -tuan, tuan, tengok cerita Bobby tu. Lari naik atas bukit, terjun atas bagunan, naik motor RXZ zek, lari. Orang jahat hambat, peran copra hambat. Lah lah sekali, jumpa adik-beradik, temu balik. Lah sekali, dekat sepuluh orang duduk bergambar. The end habis, namamu bangla gadi, namamu goda gadi, usunoknya. Lah lah sekali jumpa main cerita orang Islam pula lah lah main berulang, Hei, takutnya tu yang ramai orang minat jadi Hindustan nikah cara Hindustan buat tarian cara Hindustan dia kata sebab ending dia seronok main ending kita nikah Allah sebab tu kena ubah ceritakan yang seronok tentang Islam, seronok tentang kubur, seronok tentang syurga syurga ni luar boleh masuk ramai-ramai Allah katakan dalam Quran wasari'u ila magfirati min rabbikum dan bersegeralah kamu buat amalan taubat Allah nak bagi kamu syurga syurga tu seluah langit dan bumi Masya Allah. Seluah langit dan bumi langit memang luas Tuan-tuan duk tengok langit tu luasnya 8 harakat luasnya Mai bumi kecil. Nah, mai bumi kecil duk bulat duk cekoh duk pusing lagu bulat. Sedangkan Allah kata syurga tu seluas langit dan bumi. Maknanya bumi ni luas. Siapa yang kata bumi ni kecil? Depa duk ambil gambar bumi tu. Depa ambil tang mana? Di mana depa ambil bumi tu? Gambar tu. Satu warna biru, Satu warna hijau, Satu warna kelabu. Kita pun kata, lo kecil je bumi, lo mekah lah panjang je, pusing-pusing-pusing, habis dah Hei, buat bertenang tak Allah kata syurga tu, seluas langit dan bumi. Luas sungguh. Langit dan bumi ni dulu bercantum, Allah pisahkan. Takkan langit jadi langit, bumi jadi kecil. Eh, eh, le. apa kejadah? Tapi kita ni buat saya duk percaya kata depa, percaya semua. Allah kata luah. Maksud luah tu apa? Muat semua orang nak masuk. Muat. Jangan duk kata hang tak layak, hang tak layak, hang tak layak. Tu siapa layak? Aku. Jangan cakap macam tu. Layak semua. Dia bukan macam masjid ni. Masjid kita ni mai lagi seribu orang tak muat. Jaga duk tahan kat pintu masjid. Penuh-penuh Dua kat ni Balai lintang Bawa segala orang merayak no. Penuh lah Dalam penuh Tak boleh muat lah. Di dalam syurga Malaikat tak tahan macam tu Minta maaf ya uh, Syurga penuh Minta maaf ya Yang mana lambat main ni Minta maaf Syurga penuh Tak boleh masuk lah Kak B ni main Takkan seorang tak boleh muat lagi Kak B main ni Bertanya bunga ni Tanjung bunga ke, tanjung pokok ke, tak boleh masuk. Tak takkan antara tentara mak cik B tu orang oh, seorang tak boleh mai, tak boleh masuk. Mak cik mai jauh ni tanjung bunga. Malaikat kata mak cik faham tak tu? Cuba tengok sliding door syurga tu. Yang last sekali punggung dia betul-betul tang sliding dah. Kalau mak cik nak masuk tang mana lagi mak cik oi? Tu kalau mak cik tak boleh masuk syurga, mak cik nak pergi mana? Neraka banyak kosong mak cik. Tuan-tuan oi. -tuan, istilah ni tak ada di hari kiamat. Semua boleh masuk. Siapa yang teringin, jom. Allah habaqlah, jom. Macam mana ustaz? Siapa dia? Allah kata, "Uiddat lil muttaqin." Disediakan bagi orang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Alladhina yunfiquna fis-sara. Orang yang membelanjakan harta dia waktu dia senang. Waktu dia senang dia belanjakan harta dia pada jalan Allah. Waktu dia sihat, dia kaya, dia banyak duit. Dia baru dapat EPF, baru dia dapat sokso, baru dapat pencen, baru jual tanah, dapat duit. Dia infakkan pada jalan Allah. Kita ni tuan-tuan baru habis semayang sunat, baru salam belah kanan. Tu imam meletak tabung sebelah kanan. Tak dan belah kiri lagi. Ya, Assalamualaikum. Dia letak tuan-tuan. Kita pun ambil duit. Pergi bubuh dalam dia. Tak apalah. Kita ada duit. Baru dapat gaji. Orang yang membelanjakan harta dia pada jalan Allah. Allah Ta'ala masukkan dia dalam syurga. Jadi jom tuan-tuan. Kita masuk syurga dengan jalan apa? Infak harta. Apa yang kita boleh infak harta kita pada jalan Allah? nak wakaf ke, nak zakat ke, nak sedekah ke, nak hibah ke. Nombor dua, orang yang menafkahkan harta dia waddarra dalam keadaan dia pun tak cukup. Dia pun susah, dia pun sakit, dia pun miskin, dia pun penerima bantuan, dia pun asnaf zakat. Dia dapat zakat daripada pejabat zakat 500 ringgit Main sembahyang zuhur. Dia ambil RM10 dia bubuh dalam tabung. Dia pun dapat duit daripada zakat tapi dia derma balik kat masjid. Orang ni nama dia apa? Menginfakkan harta dia waktu dia susah, waktu dia sakit. Bapa banyak tuan-tuan yang hanya boleh sedekah waktu dia senang, waktu dia susah dia marah kita balik. Orang pun susah nak bagi kat depa. Kita pun tak cukup makan nak bagi kat depa. Oh. Huh. Masya Allah. Nak sampai tahap takwa nombor dua ni. Dia pun susah. Dia bantu orang lain. Kadang-kadang dia tak makan. Janji orang lain makan. Oh yang ni syurga. Macam yang Nabi cerita. Yang Nabi cerita. Cerita tentang satu suami isteri yang tak ada makanan. Melainkan sedikit dia makanan. Tiba-tiba tetamu datang nak bermalam rumah mereka. Nak bermalam, dah nak malam kena jamu masa tu kan kena ada kedai, -kedai tom Isteri dia kata abang wey, tepung ni ada sikit ya untuk dia seorang cukup. Kita tak ada abang tak apa masak. Bila dah siap masak semua dia panggil tetamu dia. Mai kita makan ni ada rezeki ni. Mai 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 mai. Tengah-tengah nak makan dia padang lampu. Allah minyak pula habis. Duk dalam gelap. Makanlah gelap. Dia buat macam-macam buat-buat makan. Padahal dia tak makan pun. Dia duduk cubit roti tu. Ngap, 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 Yang tetamu tak nampak dia tu. Mak roti kosong dalam tangan dia. Tak ada apa. Yang makan hanya tetamu. Dia tak makan. Supaya apa? Supaya tetamu tadi makan. Dia tak makan pun tak apa. Janji tetamu dia makan. Yang ni syurga ni. Tak ada. Kalau kita lah benda tak ada, tetamu main agak-agak macam mana. Ni aku cadang nak main tumpang rumah hang, besok anak aku nak temuduga, duga, boleh tak tumpang tidur sah? Allah cadang malam ni dia gelak dulu minta ni. Malam ni aku tak ada, aku nak bawa anak aku berjalan. Eh malam ni rasa tak boleh kok kita tolak dah tetamu. Sedangkan tetamu ni tuan-tuan Siapa yang layan dia Orang tu beriman pada Allah dan hari kiamat Man kana yu'minu wal yaumil akhir Fal yukrim Siapa yang beriman pada Allah dan hari kiamat Dia memuliakan tetamu dia Tuan-tuan kadang-kadang kita pun susah Dan kita sedekah pada orang Ini sifat kedua takwa. Yang ketiga siapa dia? Sifat dua yang bertakwa wal kazimin kazim pernah dengar tak pernah, tak pernah dengar kazim oh kat TV pernah lah oh, astagfirullah al azim al kazim tak pernah apa kazim tu apa mana saya tahu ni kazim dia kata selalu tengok TV kata, TV pernah tengok hak depan tak nak tengok depan mata ni wal ghaiz orang yang menahan marah dalam hati. Apa makna kazim? Bagus orang yang menahan marah. Orang yang menahan marah tu sifat orang bertakwa. Dia boleh marah tapi dia sabar. Wah, dia balik rumah tengah-tengah penat kerja balik buka buka pintu ada jantan lain atas katil dengan isteri dia leha nganga -ngang lelaki dia abang hak isteri pun nganga -ngang. hak jantan tu lagi nganga -ngang. Ada dah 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 dah, dah, dah. hang sampai hati curang dengan aku leha tu. No? golok mana golok kapak mana kapak dia tak cari golok, dia tak cari kapak, dia tak cari gaji, apa pun dia tak cari. Apalah, apa ni tak takut dosa. Abang kata balik besok, pasal apa? Siapa abang balik petang ni. Tak kira lah aku balik tahun depan pun, yang aku balik jantan buat siapa? Encik, tak ada apa encik, dia ajak saya encik. Dia yang ajak saya, saya datang sajalah. Dia suruh saya repair. Repair apa? Lepas paik rosak. Lala berakhir di atas katil. Dia tak marah. Aku. Rupa ramai tuan-tuan. Alah-alah menyeluk perkasan. Biar aku tikam dua-dua jadi mampu. Dah. Hampir balik rumah. Aku nak report polis. Hang menceroboh isteri aku. Hang main rumah. Hang pula aku nak dakwa. pak saya panggil jantan lejurang. lain curang. Lain ni apa pergi menikah lah. Cerai. Cerai. Penampak pun tidak, penyepak pun tidak, seliang apa pun tak pergi. Berapa ramai yang panggil satu kampung. Woi, orang-orang kampung. Mari. Kenduri. Ukur. Mampu jantan tu. Dia tak buat, dia sabar. Ya. Sampai pada satu tahap macam itu. Kalau ada anak ha, sangat dekat dia, tak apalah. Abang ceraikan. Ha. Dah, pergi menikah. Bila orang tanya pada dia, "Pak siapa hangpa laki bini bercerai?" Jodoh tak ada. Dia tak habaq pula ke orang. Dia tak habaq pula buat sidang akhbar pula. Saya dengan ini buat sidang akhbar pula dekat TikTok dak tuan. Orang lain tak tahu, tutup aib isteri dia. Orang macam ni syurga. Dia boleh marah tuan-tuan hari ni saya tengok tadi dalam satu video perompak masuk dalam rumah dia pencuri masuk dalam rumah ahli keluarga perasan, depa kurung pencuri tu dalam satu bilik lepas tu depa lepaskan ular seekor dekat depa menjeritlah tolong comeng tolong ular entah oi ah ha, mencuri rumah orang lagi ada tuan-tuan yang marah dia curi helmet, dia ambil helmet tu, dia katok pula kepala pencuri tu. Saya geram tak eh. Kalau ikut saya pelupuh lah tu kira ketuk dengan helmet tu kira baik lagi ya, sudah eh. Hang tak sampai pada satu tahap. Wal kazimin al ghaiz. Sabah simpan marah. Memang boleh marah aku kalau ikut aku. Tapi dah Allah kata. Sabah. Sabah. Benda dunia je pun. Dah dia nak sangat dengan jantan tu, pi. Lepas tu, hang macam mana? Tak apa, aku bujang. Nanti lah. aku cari lain, apa masalah. Kelahan tak ada perempuan, main sekolah saya Ramai. Janda-janda. Umur 78, 79. Lah. Insya Allah tak curang dah. Jalan muka kimpan, curang pun. Relik lah. Saya hari tu beli Honda Accord. <coughs> Lama dulu tahun 2006. Kita ni jenis kampungnya orang tuan Beli kereta baru ni, plastik pun tak buka pun. Oh. Naik kereta tu tak buka plastik takut kotor, kusyen. Belengah badan ni panas. Dorong kereta kereta plastik. Baru sehari beli buat pi ceramah di Tepin. Sampai dekat terowong menora tu kan dulu ada tol, turun-turun je tol. Tengah duk bayar tol tu, kereta main langak belakang. Pong. tu, Oh, sudah. Saya pun keluar tanya, "Pak siapa langgar kereta saya?" Minta maaf, Encik Saya nak tekan brek, tekan minyak. Oh. Takkan hang tak nampak tol punya sebesar-besar tol nak langgar pasal apa? Tak apalah bang, benda dah langgar dah. Jom kita pergi report kat balai. Pi balai polis hipok. Tunggu nak report boleh dia. Tunggu saya, tunggu saya report dulu. Lepas tu baru dia. Habis-habis report dia tanya. Encik ni Ustaz Kazim kan? Ya. Mak saya minat Ustaz. Nampak? Mak saya minat Ustaz. Minta maaf Ustaz saya tadi silap lah apa. Kalau lah saya maki dia macam mana Bodoh. Mata tu tak tahu mana. Buta. Cemek. Bahalul. Agak-agak dia cerita kat mak dia macam mana? Mak tadi cek langak kata Ustaz Kazim. Itu macam mana? Dia maki cek berbakui mak. Oi. Bodoh, haram jadah semuanya ada. Mak terus suatu dengar ceramah dia mak. Oi. Maki orang tak kata apa. Dengan sebab kita ni tuan-tuan simpan Allah. Sonok kita dah sabar lah. Tapi hantar insurans lah nak kata apa. Lepas repair. Tak boleh kata apa benda dah berlaku. Oh macam-macam saya hidup dalam dunia ni macam-macam sepanjang saya ceramah ni tuan-tuan saya jumpa macam-macam orang. Saya tengok depan mata saya lori dia langgar satu budak naik motor. Depan mata. Dah langgar lari pula. Lori tu jatuh tunggal langgak brother. Saya pun berhenti. Berhenti berhenti tarik ke tepi dia jaga kan driver saya duk tahan kereta tak dia langgar ni mati orang ni pula macam mana abang boleh abang tak apa-apa tak apa. Sabar, sabar. saya nanti kita telefon ambulan saya pun telefon so, assalamualaikum ah ha, ambulan ni ustaz kasim ni kenapa ustaz ustaz accident ke ada ah orang accident kat mana ustaz ni sebelum terowong ni sebelum ni mai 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 saya saya duduk tunggu ni lepas tu saya pun ambil dia saya nak telefon mak ke ah ha, tak apa telefon mak tak ada duk mengantuk dua orang telefon untuk baikong ya kak ni Ustaz Kazim, kak ha cucu akak ni dia kena langgak kak ya kak motor dia macam mana astagfirullahalazim dia tak tanya kaki ke kepala ke dia tanya motor lagu mana hmm tak payah telefon pun tak apa dia sayang motor lebih daripada cucu kita mampu kita jadi tuan-tuan yang saya nak habak pada tuan-tuan kena simpan marah tu dalam hati. Ustaz tu tak dayus ke ustaz? Mana? Ya ustaz habak tadi hak jantan masuk dalam bilik tidur dengan isteri tu tak dayus ke? Dayus kalau dia tahu. Suami tu tahu. Abang, abang pi mesyuarat lima hari kan? Anda? Ni cik nak buat balik orang Afrika empat hari boleh tak? Awak balik lah teman tidur. Itu ha, tu baru dayus Abang tak ada takut lah. Ada ha, apreka tu tak puas selamat lah sikit. Ha? Dia tahu dia biarkan yang tu yang dayus lah. Yang tu tu. Yang takkan masuk syurga. Tak cium bau syurga. Dayus jenis tu. Tapi kalau kita tak tahu. Sepuluh tahun lepas tu. Isteri main jumpa kita. Minta maaf. Abang. Cik ada salah besar ni dengan abang. Salah apa? Cik nak minta ampun sepenuh hari raya ni. Salah apa? Waktu abang pergi umrah. Cik terlanjung. Terlanjung dengan siapa? Dengan Pak Mat Tempe. Salah. Hak pekak tu pun jadi. Pak Mat Tempe pergi kutip hutang. Nak bertukar. Kena langgar dia memang alih tak nak naik tokar kata dia. Bini pekak. Sound putus. Wayar putus. Saya minta ampun abang. Allah. Berapa ramai yang pergi terajang isteri dia. Perempuan tak guna. Sebelum dia terajang tu. Dia buat macam John Cena. Tak guna punya isteri. Dia smack down. Allah. Abang Kalau abang nak pukul cek pukul kan? Kalau nak cerai cek cerai lah. Cek janji dosa cek tak ada Benda dah berlaku sudahlah Abang maafkan Cukup hang ah, dengan Allah Ui nak sampai tahap tu tuan-tuan Nombor empat Wal afina Dan yang memaafkan Kesalahan manusia wal afina anin nas dan memaafkan salah orang wallahu yuhibbul muhsinin dan Allah suka kepada orang yang berbuat kebaikan setakat nak minta maaf kasut kita hilang dia ambil ah halai lah kasut aku selipar dua ringgit setengah yang tu senang kita maafkan main satu tahap yang ni tuan-tuan betul-betul mencabar iman Allahu Akbar. Sebab tu Allah Ta'ala ni, bagi empat orang ni kata Allah, syurga. Jadi abang-abang, akak-akak kalau rasa nak masuk syurga ni, empat benda ni. Nombor satu, infakkan harta waktu abang senang, infakkan harta waktu abang susah, simpan marah dalam hati dan maafkan orang lain. Allah kata masuklah syurga. Syurga tu seluas langit dan bumi. Alhamdulillah. Maknanya boleh masuk syurga Ustaz. Awak tak boleh pula. Abang-abang tahu lagi jalan nak masuk syurga. Nak. No. Jalan nak masuk syurga satu apa dia? Jalan yang ditempuh oleh manusia, oleh kita untuk menuntut ilmu. Siapa-siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka dia telah dipermudahkan jalan-jalan baginya untuk masuk ke dalam syurga. Inilah jalan dia. Salah satu jalan nak masuk ke syurga. Ni. Apa dia? Berada dalam majlis ilmu. Syukur tuan-tuan. Sejak kita pencin, inilah rumah kita. Maghrib dengan kuliah. Maghrib dengan ceramah. Yang bawa kitab, kita, ustaz kita ngangar tengok. Jadi, saya tak marah tuan-tuan. Tak bawa kitab, tak apa. Janji duduk sebab Nabi kata jadilah orang empat di dalam menuntut ilmu. Pertama, jadilah orang yang mengajar. Tak boleh jadi orang mengajar, jadilah orang yang belajar. Tak boleh jadi orang yang belajar, jadilah orang yang mendengar ilmu. Tak boleh jadi orang mendengar, jadilah orang yang suka kepada yang mengajar atau yang belajar atau suka kepada orang yang mendengar majlis ilmu. Empat-empat ni dapat pahala. Jangan jadi yang nombor lima. Dia benci pada empat-empat. Dengar nama ustaz ludah. Siapa amai majlis kita malam ni? Ustaz Kazim. Tuih ludah tu. Awak. Aku tengok sungguh hitam dia, aku benci lah. Apa kena mengenai songkok hitam? Dah hampir kiak tengok lah. Songkok tu pernah basuh Apa? Kalau kita pakai kopiah putih, kita boleh basuh. Songkok hitam basuh apa? Tang situ pun kita tahu lah dia jenis apa. Hang semayang di mana? Masjid. Masjid hang semayang atas apa? Atas kapet. Lah basuh kapet bila? Tuan-tuan duduk sujud atas kapet tu, lah basuh bila? Mana ada basuh ustaz? Habis tu tuan-tuan duk tikir songkok hitam orang. Songkok hitam tak di kepala, kapek tak di bawah. Duk atas kapek ni cuba tengok, kaki cekam duk atas kapek. Duk keluar pada tanda mai pijak kapek. Tu belum masuk lagi, duk sila atas kapek sejadah atau duk atas kapek tu, tengah-tengah duduk terkentut dia angkat punggung sikit. Perut tu. Hak songkok ni kita tak pernah pijak, tak pernah pijak dia tak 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 ada lagi tuan-tuan kita jumpa orang main kentut atas songkok tak hak kaki cekam tak pernah ada lagi kan. habis tu pasal apa hang yang benci dengan dia awak dia cakap pasal apa yang hang benci dengan dia dia belah sana ha aku belah sini oh hak tu yang punya pasal hang benci lah sama-sama ustaz oh kacau tuan Aku tak benci dengan Ustaz, aku benci dengan siapa? tu? Tengok tu I Ustaz mai. dia duduk depan Dia marah, Kak Jan duduk depan Tak ada, dia duduk dekat depan Tidak ada Orang lain duduk belakang tiang, dia duduk depan tiang Nyampau ni, dia seorang Biar pergi dah Dia duduk dekat mana pun, masalah Tengok, benci ni Orang lain duduk bawah, dia tak kusi dia gaut dan tak orang. <klihat> Sampai duduk atas kursi pun marah. Jenis apa tak orang tak. Allah. Janda ni ada dua. Dua jenis. Kalau janda muda, kak jan. Kalau janda tua, jentu. Dua-dua jenis janda dia makan tak. Orang nak mengaji biar pilah dia mah. Kita ni tak boleh main mendengar ceramah. Tak boleh main sibuk jaga anak, sibuk jaga suami sakit. Duk dengar lah speaker. Sambil duk suap anak kecil, sambil duk menyusu anak. Duk dengar ceramah. Nuh, speaker pada masjid. Dia dengar tu pun dia suka dapat pahala lah. Semalam saya ceramah di mana? Sungai Pinang. Flat apa atau? Flat seratus. Eh. Oh, flat seratus. Saya dapat tu dia pun pasang speaker setiap tingkat. Setiap tingkat rumah flat tu pasang speaker ceramah. Kuat pula tu. Yang tak main tu dapat pahala orang Dia dengar saja kalau dia suka. Tu yang ramai tak main. Dia kata tak apa. Dia kata dengar ni pun pahala dah. Tak ada. Macam dulu saya sebut mereka hari ni buat video live ni. Bagus tak? supaya hak di rumah nak hak tak boleh mai depa tengok live sambil duk masak sambil duk seterika baju basuh kain duk dengar dapat pahala ni bagus depa buat tiktok ni fb ni tuan ni lagi sekali tu jangan ramai tak mai Dia tak senang eh saya mai masjid dah tengok di rumah tuan eh laki bini begini tengok di rumah tuan dapat pahala jadi tuan-tuan siapa yang berusaha berada di dalam lapangan ilmu maka dia telah dipermudahkan jalan dia untuk masuk ke dalam syurga. Ui banyaknya ustaz jalan nak masuk syurga. Oh banyak makna. Ui oh. tambah jadi orang perempuan. Jadi orang perempuan lah jalan nak masuk syurga ni subhanallah. Nombor satu apa dia? Kata Nabi, jaga semayang. Dan memang orang perempuan lah yang paling kuat semayang. Sebab tu senang masuk syurga. Semayang depa abang-abang. Susah ada semayang kita. Kita semayang simple. Jubah selai. Kain pelekat tak pakai. Seluar jerut tak pakai. Spender tak pakai. Semata-mata jubah main masjid. Jubah putih pula tau. Jalan pergi parking kereta kat luar. Kereta belakang duk suluh dia. Kau lihat, ada tengok Nak apa Buat Abau oh, pakailah kain pelekat, pakailah jubah, pakailah seluar panjang sikit. Dia ingat pakai jubah tu tutup aurat dah lah. Abang-abang ingat pakai jubah tu tutup aurat dah. Walaupun kita pakai jubah, tapi kalau tak butang, jubah kita tu lima-lima butang tu kita tak butang, belum tutup aurat kalau semayang apa pula ustaz tutup lah tu pakai jubah cuba abang rukuk bila abang tak butang baju abang bila abang rukuk dia tenganga lah baju tu tenganga luar abang nampak apa kami hadapan depan ni nampak tau abang rukuk abang mau nampak Ustaz macam pernah tengok tak mana tau tak mana cakap sebab tu kena butang main masjid kalau pakai seluar tak apalah lah boleh tutup dalam tu. Ni hak tak pakai apa ni tak pun pakai sependak saja. Nampak paha je Pandangan daripada atas ke bawah tu. Bila tak tutup nampak aurat pakai semayang. Walaupun pakai jubah. Sebab pandangan dia daripada atas ke turun ke bawah. Ustaz kalau saya semata-mata ada jubah. Butang pun tak ada. Tu dia. Butang pergi di mana? Isteri saya simpan. Isteri yang nama apa? Pah. Dia pergi mana yang nah, simpan? Dia main majung. Tidak, ah, mana faham. Faham, faham, Tak faham sudah. dah. main majung, tak bagi butang baju. Kalau gitu, pakai ikan pelikat kat dalam. Pelikat pun tak ada, betul. Oh, bohong lah. Tak betul, betul. Seluar, seluar panjang. Seluar panjang pun tak ada. Kalau gitu, ambil tali pinggang. Ikat di pinggang. Baju tu, tak tali pinggang dulu ikat supaya bila abang rukuk bila abang sujud tak nampak aurat pasal tali pinggang ikat tali pinggang tak ada ustaz eh oi teruk kan eh kalau kita ambil tali rapia ambil tali rapia hak merah tu plastik tu ikat tali rapia pun tak ada ustaz ha nampak itu pintu besar ada aku terajar tak lagi aku bohong sangat ni ada orang suka tanya macam itu tuan dia suka tanya hak plek-plek Ustaz. Hmm. Ini soalan saya satu ustaz. Ya. Soalan saya macam ni ustaz. Ya. Satu laki-laki duduk satu kampung. Okey. Dalam kampung tu semua perempuan. Sepanjang tak? Panjang. Semua perempuan. Maknanya perempuan sungguh. Pasal tu dia panjang empat harakat. Panjang lah ustaz. Ayang. Betul. Dia kalau pendek tu Maknanya tak apa betul Macam cerita Pia Ramli lah Din Rumah yang kau cakap hari tu Ada lagi Din Rumah yang mana tu Kata, kata Sudin Rumah yang kau cakap tu lah Eh kalau apply dapat lah Kata dia Berapa bilik kau tengok Din Biliknya ada tiga lah Jis Ah cantik tu seorang satu kita Besar ke biliknya Din Besar tu tak besar lah Panjangnya itu Membawa tujuh kaki Tengok mula-mula dia -mula sebut panjangnya itu tujuh kaki. Lebarnya pula tiga kaki. Dalamnya tujuh kaki juga. Oh. Bagus ya tujuh kaki panjang juga tu ada dalam lagi tuan-tuan. Itu kubur tempat kau nak mampus dia. Tuan-tuan yang saya muliakan. Bila kita sebut tentang apa nama keadaan kita. Kadang-kadang dia suka tanya benda yang bukan-bukan. Dia bayar. Dia kata ustaz, semua perempuan. Seorang je lelaki. So, katalah lelaki tu mati. Okey. Siapa nak uruskan jenazah tu? Tak ada orang lelaki lain. Nama kampung tu apa abang? Tak, tak, tak. Ni bukan nama kampung dah. Katalah. Katalah ialah di mana tempat dia. Sebab siapa ustaz tanya? Kalau ada dia mati, kami nak pergi tolong. Dah orang lain tak ada, dia seorang je jantan. Okey abang, kalau ada kes macam tu, abang telefon saya. Tu jawapan dia. Dia mati, abang call saya Dia suka fikir benda yang bukan-bukan tak. Ni dia tengok ayat ni. Ustaz, ayat ni boleh ambil wuduk lah? Boleh ah. Ha? Ambil lah wuduk cukup dua kolak ataupun asal pada dua kolah Duduk bukan mustaqmah boleh ambil. Okey soalan kedua Ustaz. Air mani najis tak? Uh, tak. Air mani tak najis. Kalau najis, kita pun najis lah. Okey kalau tak najis, boleh tak kita ambil wuduk dengan air mani? Abang kumpulkan dulu dua kolah. lepas tu abang telefon saya. Bak, bak, bak. Nak kumpul dua kolah pun susah sibuk duk tanya ni orang kita entah ni yang jenis ni pun nak masuk syurga macam mana no, dia bukan nak mengaji dia saja nak teh ustaz tu baik tuan-tuan yang saya muliakan yang keempat yang saya nak sebut malam ni tentang ilmu pengajian benda yang paling saya suka hari ni ialah bila kita semua bercakap Hendaklah kita kembali kepada Al-Quran dan Hadis. Al-Quran dan Hadis. Saya suka bila ada orang cakap, Kembalilah pada Quran dan Hadis. Kembalilah pada Quran dan Hadis. Tapi saya suka tanya balik. Hang faham ke Quran? Hang nak suruh balik pada Quran tu. Hadis tu hang faham ke? Kita nak faham lagu mana? Entah? Melainkan memahami al-Quran, memahami kepada hadis, mengikut kepada ulama-ulama. Janganlah kita kata, "Eh, ikut Quran." Dalilnya mana? Dalil, dalil. Dalil, tak bibih. Sampai kita hak jadi mengaji ni jadi takut. Takut. Ini apa berzikir lepas sembahyang? Mana dalilnya? Dalil, dalil, dalil. Oh, sudah sampai tak boleh buang janggut. Kalau buang janggut haram menyerupai perempuan, masuk neraka. Kalau janggutnya tak tumbuh macam mana? Janganlah cakap macam itu. Jadi orang takut tentang agama kita. Orang jadi salah faham. Sedangkan Islam ni agama yang sangat cantik. Islam ni agama yang sangat menarik. Yang melengkap tapi sayang tuan-tuan kita hanya baca tajuk. Kita hanya baca tajuk. Bila kita malas membaca, kita hanya baca tajuk habis. Saya hari ini banyak orang duk WhatsApp saya, duk WhatsApp PA saya, duk tanya, betul ke ustaz ceramah agama di Perak ditangguhkan? Boleh komen Ustaz Kazim ni. Ceramah agama di negeri Perak semua ditangguhkan. Apa ni? Dalam TikTok pun keluar. Apa nak jadi Perak ni? Apa nak jadi Perak? Hai, saya orang Perak. Elok je saya buat ceramah. Ni dah lah apa ni? Apa? Sabak saat dulu. Sebab tu Allah Ta'ala kata In ja'akum fasikum binaba'in fatabayanu Mesti tabayun Siasatlah dulu yang ditangguh tu siapa? Yang ditangguhkan ialah penceramah yang tak ada toliah Oh kalau begitu Supalah semua negeri tak ada toliah Tak boleh ceramah Saya pun tak boleh ceramah tentang negeri saya tak ada toliah Tapi saya tak bisin Dulu nak ceramah buat permit sementara ceramah lah Kalau tak ada toliah lah permit apa tak ada Ni susun semula Oh susun ada negeri tuan-tuan yang tak bagi saya ceramah, alasan dia apa? Alasan kota ceramah dah habis. Astagfirullahalazim. Tak pernah saya dengar tuan-tuan, kota. Kota haji saya dengar. Kota ceramah tak ada tuan-tuan, hari ni ada lah. Ustaz Kazim tak boleh ceramah sebab kota ceramah dia dah habis. Kota. Walaupun saya orang Perak, dia sebut kota lah. Jangan tuan-tuan faham Perak ni ke mana? Buat apa? Yelah. Atak? Ke mana? Jaga-jaga? Awak nak ke mana? Ha. Nak ke kampung? Kota lama. Nak ke mana? Kok? Bukan. Kota haji, kota haji lah. Kenapa awak tak buat haji? Atau kota tak ada. Kota. Tapi setengah orang tak perak. Orang dia bukan orang perak. Dia pun faham kot lain. Bila nak pergi haji ni abang? Entah lah. Ko? Nah, paham faham, faham, sudah. faham tu tak? tu kan? Walaupun dia kota, kota juga. Dia tak sebut hal satu lagi. Hak mana faham, faham. Tak faham sudah. Jangan bukan perak ni semuanya batal. Bukan tuan-tuan. Kena faham tu betul, betul. Jadi hak di perak tu penceramah luar. Ceramah yang ada tauliah, orang tempatan ke apa ada ada tauliah teruskan macam biasa. Yang dia tak bagi masuk setakat ni ialah penceramah luar negeri. Yang tak tahu pahaman apa, main masuk duk bawa pahaman dia. Yang ni yang jabatan agama tengok, yang macam-macam faham masuk sekarang ni. Nak jaga tangsi tu, ceramah macam biasa tuan-tuan, tak ada apa kurang lah. Baik di Penang ke, baik di Perak macam tu. Tapi keluar dalam TikTok, semua ceramah ditangguhkan. Tajuk tu pun jahat. Janganlah kita nak cari view, nak cari orang tengok, nak cari apa semua. Kita buat tajuk yang bukan-bukan. Yang akhirnya kita dah mengata pada orang. Kalau betul kita ni Islam, tabayun. Tanya betul-betul. Tengok surat tu lagu mana? Oh, yang ni semua negeri tak bagi. Kau kata perak ya, perak ni kemudian lah. Ada negeri yang dah 4 tahun tak bagi. 4 tahun dah tak bagi penceramah luar masuk negeri dia tak kecoh pun 4 tahun dah tuan-tuan tapi ceramah macam biasa jalan yang ada toliah jalan orang tempatan jalan nu hak depa duk takut sekarang ni macam-macam datang buat bukan-bukan main mengajak pahaman apa yang ni yang depa tengok sebab kadang-kadang yang datang tu bukan-bukan yang tu yang pejabat agama minta tangguh sekejap dulu nak buat pemutihan. Oh. Tapi tajuknya sikit. Orang pakai hentam berbilin orang entam. Berkoyang-koyang, bertantan tiba sabar sabak dulu Islam, dia suruh kita siasat, tengok keadaan. Baik, sebab itu saya katakan tadi Masalah kita sekarang ni Kadang-kadang kita memahami sesuatu benda dalam keadaan literal dalam keadaan literal literal tu apa literal tu dalam ayat tu kata a eh, a eh, saja ayat tu kata b b saja dak kenalah tengok kepada huraian tafsiran pendapat yang hari ni yang orang duk cerita tentang hadis 40 misalnya dia kata dalam hadis 40 Imam Nawawi tu menyuruh umat Islam memerangi manusia. Wah. Oh. Islam ni ganas ustaz. Islam ni teroris. Sabak sat dulu. Takkan agama perpaduan, agama sejahtera nama pun Islam nak pi bunuh orang. Eh ada hadisnya. Hadis dia ada ustaz. Nah tu yang yang saya bacakan pada tuan-tuan hadis daripada Imam An-Nawawi dalam 40 hadis 40 hadis yang ke-8 tu umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah daripada Abdullah bin Umar sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah. Ah, yang ni yang depa ambil hadis ni. Dia kata apa daripada Abdullah bin Umar Rasulullah bersabda, aku telah diperintahkan supaya memerangi manusia sehingga mereka naik saksi bahawa sesungguhnya tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Dia kata, tengok hadis ni. Islam mengajar bunuh orang. Allah memerintahkan Nabi supaya memerangi manusia sehinggalah mereka semua mengucap La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Dia kata Islam tu ganas Sabak sak lulu Sebab tu datangnya ulama Datangnya ulama membahaskan hadis ini Jadi kalau ada orang kata Baliklah kamu kepada Al-Quran Baliklah kamu kepada hadis tanpa mau merujuk kepada ulama ini satu pahaman yang sangat bahaya sebab itu dalam agama kita ada mazhab maliki, hanafi, syafi'i dan sebagainya mereka ni lebih faham daripada kita mereka lebih hampir kepada sahabat-sahabat dekat dengan Rasulullah mereka faham kita ni pagi-pagi ya tengok tali besen dah Pagi-pagi buta tengok TikTok dah. Pagi-pagi buta tengok benda macam-macam. Tiba-tiba kita nak kata kita ni lebih halim daripada mereka yang tak pernah tengok maksiat. Ulama-ulama ni tujuh tahun tuan-tuan doi dah hampir Quran dah. Al-Syafi'i tu, Imam Syafi'i tu sembilan tahun hampir kitab muwatak word by word. Punya alim dia Al Syafi'i. Kita tujuh tahun budak-budak ni. Dah dia ada Tujuh tahun. Imam Syafi'i umur lima belas tahun. Imam Malik kata kalau apa nak tanya hukum, Kita tanya dekat Syafi'i. Boleh jadi mufti lah umur lima belas Mai zaman kita hari ni ada ustaz kata Imam Syafi'i tak boleh pakai. Dalam hadis ni tuan-tuan, dia cerita apa? Umir tu an uqatilan nas. Aku diperintahkan supaya memerangi manusia. Uqatil. Uh, nah, itu bahasa. Bahasa. Dulu. Orang duk marah saya. Keh roti jala tu Oh, saya, uh, saya ceramah guna bahasa saya. Orang oh, kampung. Tapi kalau bercakap dengan orang universiti. Bahasa kita kalah. Orang kampung tuan-tuan. Orang-orang -tuan, duk cokok. orang mak kan laju bahasa kita hmm setakat makan makan roti kering lagu tu orang kampung saya ni roti pun panggil roti biskut pun panggil biskut roti tuan-tuan saya ni orang kampung belah-belah batu kurau gerik lenggong roti canai tu pun roti biskut Pak segi pun roti empat segi dia tak panggil biskut kami orang kampung panggil roti dua-dua bagi roti entah. Kami tak bagi biskut. Saya ni lepas duduk ke Ipoh baru tahu oh biskut Jacob. Duk di kampung lu roti pak segi. Roti krim. Setengah orang faham roti. Nu roti gedenia tu roti. Kami hak gedenia tu pun roti. Main biskut kepala biskut kepala lutut tu pun roti ya. Lah. Membuat tak ada apa nak makan ni roti kepala lututnya. Pun roti ya. Lah. Bahasa kita saya ceramah pula mengikut tempat. Depa ambil kod saya punya ceramah di tempat saya ceramah. Tu yang jadi masalah bahasa. Saya mai ceramah dengan tuan-tuan mai -tuan. cakap pinang, cakap utara. Lolak enteh. Mai ceramah belah Kedah, pelak tu. Lagi kasar pelak tu mai ceramah belah batu kurau tu no, mapok mapok tu belah batu kurau tak tahu jadi lagu mana tahu mapok ngata ai merdeka ni saya ceramah di batu kurau bila saya ceramah di batu kurau saya akan guna bahasa batu kurau saya tak guna bahasa kulumpuk depu akannya ni dia nganga kita ni mak cik oh tahu lagi orang kata lagi sekali kita duk larang-larang, lagi larang, larang, lagi sekeleng. Tuan-tuan kan faham? Sekeleng tu mana tampak. Jadi saya kena cakap bahasa batu kurau. Bila saya pergi ceramah di bagan sarai, saya kena jadi banyak. Tiga malam kemarin saya ceramah di bagan sarai. Nah, kulaan ni reng, nampak antar kureng. Lagi tuan-tuan tak faham. Nah, apa ni, bisa, berenai ni, nah, bisa je surah banjar ni. Nah, riuh, nah, ni, Tuan-tuan faham -tuan nak cakap banyak, tuan-tuan pun tak faham. Tu banyak punya bahasa. Saya kena bercakap mengikut bahasa orang. Bila saya ceramah dia parit, tak boleh cakap banyak. Lagi dia memang tak faham. Apa kebenda dia cakap tu, ya Allah. Bahasa apa? Hei. Lagi lain pula. Kalau saya ceramah di Malinawa, bahasa dia lain. Nak mana paklah ke kedai? Beli apa? tepung buat apa? Ada lah betul dia. Nak apa? Nak boh. Boh ini bagi kita banjir. Bagi depa bas. Nak apa? Boh betul. Bila masa banjir? Ini bahasa depa. Tuan-tuan duduk di sini hang aku, aku hang, aku hang. Depa ada awak. Awak tu saya. Ustaz, marilah makan. Saya pun datang. Ha, Tuan Haji makan sekali. Eh, awak dah makan. Masa bila aku makan? Tadi dia ngajak aku. Lepas tu dia kata, awak dah makan. Masa bila? Saya belum makan Tuan Haji. Lain. Kalau saya pergi Sarawak, lain pula. Ambil lawa, Tuan Haji lawa. Dia penyepak kita. Lawa tu sombong. Belagak. Dia senang sebut kacak. Segak. Waduh, Haji kacak, segak. Baru betul. Jangan ada kata dia, ambil lawa je ya, tu Haji. Bengkok pipi ni balik entah ni. Dia tak sama. Bila saya PKL, bahasa KL lain. Ya, tak boleh. Kita tak suka eh, ya, benda macam itu. Ya? Nah, itu pula kau lumpur. Belah Johor lagi lain tuan -tuan. Jadi sebagai Orang yang memahami bahasa Bahasa Arab lagi lain Nabi kata Aku diperintahkan an -uqatil. Aku diperintahkan Memerangi manusia Uqatil Uqatil itu membawa maksud Apabila diserang Apabila umat Islam diserang, apabila negara Islam diserang, maruah Islam diserang, perjanjian Islam telah pun diserang, maka uqatil, lawan balik. Itu pergunaan uqatil. Uqatil anas, pergi lawan. Dia bukannya bila musuh main serang kita, tak apalah mainlah bunuh. Hei dah. Kalau perintah membunuh, Perintah bunuh orang itu aktul nama dia. Dalam hadis ni, uqatil. Orang main attack kita, orang main serang kita. Mana boleh kita duduk diam? Lawanlah balik. Ha, itulah dia. Kalau mereka tak serang kita, mereka tak kacau kita, apa api tak lepak? Jadi tak mana yang Islam ganahnya? Kita tak kacau orang, kita tak pergi serang orang, kita tak pergi ceroboh orang. Islam tak suruh macam tu. Sebab dalam banyak ayat yang lain Allah Taala kata kalau mereka ni tak kacau kamu, hidup perjanjian damai dengan kamu, silakan jangan kacau apa. Tapi kalau mereka membunuh kamu, membunuh keluarga kamu, membunuh masyarakat, negara kamu, rakyat, lawan balik, pertahankan Islam. Dalam ayat ini umirtu an nas Pergilah pertahankan diri, lawan depa balik. Sampailah mereka itu menyaksikan tiada Tuhan melainkan Allah. Nabi Muhammad itu betul-betul pesuruh -betul Allah. Jadi hari ini orang kata Islam tu ganas Dia suruh bunuh orang. Dia faham hadis ni secara literal. Dia ambil sebutir, sebutir, sebutir. Ada kata ni hadis kata kita hendaklah kembali pada Allah dan Rasul. Ni sebab tu kita ni ada tambah lagi Ijma' ulama' dan qiyas Apa kata ulama' Membincangkan hadis ini Oh baru faham Di situ ada dua perkataan Umirtu an uqatilan nas Satu uqatil Satu lagi an nas Dan perangilah kamu keseluruhan manusia An nas ha, nampak tak Adakah dalam hadis ni nabi sebut annas tu seluruh manusia? Sahabat sat dulu ulama bahas. Annas dia kalimah umum. Kalimah umum yang membawa kepada satu puak. Banyak bahasa dia, banyak perkataan dia tapi untuk satu. Tetapi Allah gunakan perkataan manusia. Macam kita bahasa. Macam kita bahasa kita. Kadang-kadang kita gunakan perkataan. Semua. Ampa semua ni tak boleh pakai lah. Adakah semua tak boleh pakai? Jantan semua tak boleh pakai? Eh abang bukan nama Tesla tau. <guluh> Nampak tak? Find, tak pernah faham, faham. Tak faham tu dah. Tapi orang perempuan ni kata apa? Jantan semua tak boleh pakai. Lepas tu ayah -hang tak boleh pakai. Except my father. Ah. Ha, orang jantan semua tak ada pakai, orang perempuan semua sama Apa ya. itu mak ha? Tapi tetap kita menggunakan perkataan semua. Adakah semua tu semua-semua? Tak. Semua? Itu menunjukkan jumlah yang ramai, tetapi untuk yang sikit, tapi tetap kita gunakan perkataan semua. Tahu? Orang Melayu ni semua jenis mudah lupa. Yalah. Habis tu budak-budak hafiz Quran tu je mana? Melainkan hafiz Quran je. Jadi, begitu juga dalam bahasa Arab. Bila Allah, Nabi kata, Aku diperintahkan memerangi manusia. Adakah manusia tu masuk semua? Tak. Sebab tu tuan-tuan boleh buka di dalam Al-Quran. Tuan-tuan boleh buka di dalam apa nama surah Ali Imran ayat 173. Balik buka surah Ali Imran ayat 173, Allah berfirman allazina qala lahumun nas annan nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Surah Ali Imran ayat 173. Apa kata dia? Allazina qala lahumun nas orang-orang yang mentaati Allah dan Rasul yang ketika itu ada orang-orang mengatakan allazina nas. Allah gunakan perkataan An-Nas. satu annannasu qad jama'u lakum sesungguhnya ada se manusia nak serang kamu sedang mengumpulkan nak serang kamu dalam surah ali imran 173 Allah gunakan dua kali annas alladzina alladzina qala lahumun nas qala lahumun annas dua kali nas sesungguhnya ada manusia yang berkata ada manusia yang nak serang kamu apa makna nas di sini adakah semua manusia dak ayat ini membawa maksud al qala lahumun nas ada manusia bagi tahu kepada sahabat Nabi bahawa ada manusia sedang mengumpulkan tentera nak menyerang orang Islam di Madinah. Nas yang pertama membawa maksud apa? Sekumpulan orang-orang yang naik kuda daripada kumpulan Bani Ash mereka buat cerita bohong. Mereka buat cerita bohong, mereka kata ada tentera yang datang nak menyerang Madinah. Kelam kabut orang Islam di Madinah masa itu. Siapa dia Anas yang pertama yang bawa cerita bohong ni siapa? Dua tiga orang je naik kuda mai cerita dekat orang Madinah. Hoi, hampa nu, di luar sana ada manusia nak serang hampa. Orang Madinah pasal tu tak ada persiapan, tak tahu apa cerita ni kelang kabut. Itu cerita dia. Yang mai habaq itu dua tiga orang, tapi Allah gunakan perkataan annas. Yang dia maksudkan siapa dia yang nak serang Madinah ni? Abu Sufyan. Daripada Mekah orang Quraisy, Abu Sufyan pun Allah gunakan perkataan Anas. An Jadi Anas An bukanlah makna keseluruhan manusia. Maka ada yang mengatakan hadis su Imam Nawawi itu ganas. Nabi Muhammad diperintahkan membunuh semua manusia. Salah itu tuan-tuan. Sebab tu ada ulama. Kita ni kena rujuk mazhab. Itulah datangnya ulama. Hari ini tuan-tuan langsung tak mau pakai ulama. Ulama tidak maksum, ulama ada salah, ulama tak boleh pakai, ulama bukan nabi. Kita terus direct pada nabi, kita terus direct pada Quran. Silakan direct hang boleh faham Quran. Kalau hang direct pada hadis hang boleh faham hadis. Akhirnya dia faham Nabi diperintahkan membunuh semua manusia Astagfirullahalazim Sedangkan yang sebetulnya ialah Nabi diperintahkan Mempertahankan Islam Mempertahankan umat Islam Daripada serangan musuh Sehinggalah musuh-musuh tadi mengakui bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Nabi Muhammad itu pesuruh Allah tak ada pun Nabi disuruh membunuh manusia sedangkan dalam ayat yang lain Islam menyuruh kita berbuat baik sesama manusia sebab itu tuan-tuan berhati-hati hari ini ada pahaman yang kata baliklah pada Quran dan hadis ulama kita tolak tepi mazhab kita jangan ikut saya beberapa kali dah duk teka dengan depa ustaz saya tak nak ikut mazhab. Ustaz nak kata apa? Saya mazhab-mazhab tak ada. Saya nak tanya ustaz, Nabi Muhammad mazhab apa? Mazhab, mazhab kita tak mahu Ustaz. Kita betul-betul ikut Nabi Ustaz. Saya kata abang bukan mazhab, mazhab. Sebut mazhab pun tak kerti. Tiba-tiba nak tolak mazhab yang ni lah dia bincangkan. Kalau lah tuan-tuan tak ada ulama duk terangkan hadis ni, tuan-tuan faham secara literal, secara zahir hadis. Oh, kita kena bunuh orang. Oh, eh. jadi pengganah kita. Ambil bom tak di pinggang, pi pi, pi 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 pi, bom orang merata. Tak, bukan macam itu. Depa tak kacau kita, depa tak bunuh kita, depa damai dengan kita. Duk elok. Tapi kalau depa kacau, depa bunuh kita, Pergilah pertahankan diri kamu, pertahankan negara kamu, pertahankan agama kamu. Dipersilakan sehinggalah mereka mengaku bahawa Islam itu adalah agama yang benar. Jadi tuan-tuan, begitulah pelajaran kita pada malam ni. Pertama, carilah syurga dengan kerja yang kita buat sekarang. Janji kerja kita tu halal. Dua, masuk syurga ni boleh masuk macam-macam cara Dengan jalan infak, Dengan jalan sabar Dengan jalan memaafkan orang Nak masuk syurga Boleh dengan jalan menuntut ilmu Macam kita Yang keempat Orang perempualah yang paling senang Nak masuk syurga Jaga semayang Jaga puasa Jaga maruah Taat kepada suami Masuklah daripada mana pintu yang dia nak masuk dan yang terakhir pelajaran kita malam ni belajarlah ilmu dengan guru yang mursyid dengan guru yang muktabar jangan main baca main faham sendiri je ya, tuan-tuan dia ada huraian dia ada huraian dia ada perbahasan dia ada tafsir dia ada sebab dia ada cerita baru kita boleh faham jadi janganlah hanya kata baliklah pada Quran dan hadis baliklah pada Quran dan hadis kita pun tak faham bahasa Arab kita pun tak faham uqatil apa aktul apa tiba-tiba kita tolak ulama ini satu benda yang sangat berbahaya mudah-mudahan kita tabayun apa yang kita dengar kita tabayun apa yang kita baca supaya kita tidak memfitnah dan tidak jatuh kepada kesesatan saya datang di masjid ni tahun 2011 berapa tahun dah 2 12 Oi, banyak jari. <laughs> ini jari yang tak. 12 tahun lah. 12 tahun. Lahir, lahir dia 2000? Belum lahir, Belum lahir, lagi. lahir lagi Patut dia teringat, tak ingat <laughs> Jadi saya lah datang 2011 ini Selepas 12 tahun mai balik Jadi kalau nak jemput balik 12 tahun akan datang InsyaAllah Okey sekadar itu saja. Terima kasih Saya minta maaf jika terkasar bahasa wa billahi tawfiq wal hidayah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh